macam ni, tekan mana nombor, tekan nombor 4, on. Oh. Dia keluar call. Okay, tekan nombor 4, dia keluarkan nombor macam ni. Tunggu sekejap dia stabil. Dia stabil, tekan 0, okay, dia kosong. Kalau boleh kosong lah. Kalau ada 1, 2, 2 tu, dot cell dia tak berapa bagus lah. Macam ni kira baik lah. Dia tu letak, nak letak 100 kan? Kita letak je sini, tekan 100. Ni 100. Okay, pastikan nombor tu untuk nak salut 100. Okay, ni dengan 100. Tunggu nombor ni berhenti. Tunggu nombor berhenti. Okay, berhenti kan? Tekan wait set ni. Macam tu. So kita angkat satu tengok. Secure tak? Macam tu. Okay. Okay, terima tak terima? Terima. Baik.